Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kali ini kita ada resepi, satu lagi resepi ya. Ini kuih gelang gunakan ubi keledek. Tanpa digoreng ya, kita masuk dalam oven. Kita bentuk-bentukkan daripada ubi keledek yang kita rebus dan dihancurkan dan dipasuk dengan tepung gandum organik ya. Dan ratio dia tak silap saya lah 50-50, satu di sebelah satu. Ikutlah pada kita nak keledek banyak, lembut lah kan, tambahkan. Kalau tak cukup keledek, tepung je banyak, so kurangkan lah kandungan keledek. Kalau orang ramai kan tak cukup, tapi tak sedap lah. Kita keledek banyak sikit jadi dia lembut. So ubi keledek campurkan tepung, buai sikit eh. Ubi keledek yang dah direbus lah eh, yang dah direbus dan dihancurkan, bawa masuk tepung eh. Tepung tu adjust supaya tak berapa keras. Nanti kita masak dia keras kalau tepung saja, tepung banyak eh. So guna tepung gandum dan ubi keledek yang direbus dan telah dihancur, dicampur eh. Kemudian simple macam tu je. Dan kalau nak buat garam bukit sikit boleh kan. Dan bentukkan bulat-bulat kecil-kecil macam ni, macam kuih gelang ni kan. Ni kuih gelang ni, kuih gelang yang kecil-kecil kan. Ni. Lepas tu dimasuk dalam oven, set pada suhu 150 darjah eh. 150 darjah dalam, tak silap saya berapa minit eh, 15 ke 20 minit macam tu lah eh. Kalau lebih pada 150 hangit, pernah kita buat lah. Tapi bergantung kepada oven yang tuan-tuan perempuan guna lah kan. So 20 minit. Lebih kurang 20 minit eh, 20 ke 30 minit macam tu eh. So masuk dalam oven tanpa minyak. Kalau nak guna minyak boleh sapu sikit minyak zaitun extra virgin, sapu sikit lah eh. Dalam 20 minit 30 minit gitu. Nampak perubahan warna, saya kena check selalulah eh, takut nanti dia hangit. So perubahan warna yang dia dah semakin gelap kan eh. Then kita boleh off lah oven kita eh, insyaAllah. Kemudian bila diangkat keluar, sejukkan. Dan kita masak pula gula pirang organik. Kita tambah air, bulang kuali eh. Panaskan kuali dengan bersama air. Dah menggelegak, ubuh gula pirang organik. Kacau eh, kacau sampai agak pekat sikit kan. Lepas tutup api dan curah dalam kuih gelang ni eh, kuih gelang keledek ni. Curah dah gitu eh. Nampak ni gula perak organik eh. Kita tak pakai gula biasa ni, gula perak organik ya. Yeah. Insya-Allah. Kan mengenyangkan dan beri tenaga ya. Yeah. Insya-Allah. Kenyang lama insya-Allah dan tak ada angin. Alright, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.